Sekumpulan saintis di Afrika Selatan semalam mengesan varian baru COVID-19 dengan bilangan mutasi yang tinggi sekaligus menyumbang kepada peningkatan kes di negara itu. Varian baru itu mempunyai sekurang-kurangnya 10 mutasi berbanding varian Delta 2 mutasi dan Beta 3 mutasi. Bilangan kes harian di negara paling teruk terjejas di Afrika itu kini dilaporkan meningkat 10 kali ganda sejak awal bulan ini. Pakar virologi Thiolo Di Oliveira berkata, varian dikenali dengan nombor saintifik B.1.1529 itu mempunyai bilangan mutasi yang sangat tinggi. Varian itu kini dikesan di Botswana dan Hong Kong, membabitkan pengembara dari Afrika Selatan. Afrika Selatan merekodkan bilangan kes paling tinggi iaitu sebanyak 2.95 juta jangkitan dengan 89,657 kematian. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.